Rang Undang-Undang Perlembagaan Kurungan Pindaan Kurungan No. 3 2022 mengenai larangan tukar parti diluluskan di Dewan Negara setelah mendapat sokongan majoriti lebih 2/3. Menerusinya, 52 ahli Dewan Negara bersetuju. Keputusan diumumkan Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Dr. Rais Yatim. Setelah undian dibuat dan dikira, sekarang saya kemukakan keputusan undian, iaitu seramai 52 orang ahli yang bersetuju. Ahli yang tidak bersetuju, kata tidak. Tiada. 7 ahli yang tidak hadir. Bacaan kali kedua disetujukan. Oleh kerana lebih 2/3 undi yang bersetuju, maka rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Madah telah dikemukakan suara.